مصطفى مصطفى متبع للصفا. Bab tentang haram menangguhkan hutang bagi orang yang mampu. Bab tentang haram menangguhkan hutang bagi orang yang mampu. Qala Allah Ta'ala, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanat kepada mereka yang berhak menerimanya. Surah An-Nisa ayat 58. Wa qala Ta'ala, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatah. Allah Ta'ala berfirman, apabila sebahagian kamu mempercayai sebahagian yang lain, maka hendaklah yang dipercayai itu menunaikan amanatnya, yakni hutangnya. Surah Al-Baqarah ayat 283. Wabihi lahi qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala matlul ghani zulmun wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba'. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menangguhkan orang yang mampu adalah suatu penganiayaan, dan apabila salah seorang di antara kamu sekalian itu dibayar oleh orang yang mampu dengan cara cicilan, maka terimalah yang demikian itu. Riwayat Bukhari Muslim. Aywa. Hadis ini membicarakan tentang pentingnya menjaga hak orang lain. Termasuk daripada menjaga hak orang lain ketika berhutang, untuk kita membayar hutang secepat mungkin, kerana itu adalah hak orang lain yang wajib untuk dipenuhi. Pentingnya menjaga hak orang ini berkait dengan ajal. Bila datang sebelum hak orang tertunaikan, yakni setiap dalam hubungan kita dengan Tuhan ini mudah untuk kita mendapatkan maaf, tetapi hubungan kita dengan orang lain ini biasanya tuntut menuntut satu dengan yang lain. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW bila ada jenazah ditanya, alaihi dain, ini jenazah ada hutang atau tidak? Kalau dikatakan ada, Nabi kata kamu saja yang solat untuk jenazah ini. Karena solatnya Nabi menjadi jaminan kepada orang yang disolatkan oleh Nabi. Tapi kalau orang itu ada hutang kepada orang, hak orang yang belum tertunaikan, dalam hal ini Nabi tidak melakukan solat untuknya, karena tidak boleh menanggung kesalahan orang itu terhadap orang lain. Kalau kesalahan orang itu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi boleh untuk mendoakan supaya diampunkan. Tapi kepada hak orang lain, kalau Allah sendiri tidak mengampunkan dosa seseorang yang bersalah dengan orang lain kecuali orang itu memaafkan, barulah Allah akan ampunkan. Itu syarat taubat pun sedemikian. Kalau Allah saja begitu, maka Nabi pun juga akan meniru Allah Subhanahu wa taala untuk tidak menanggung kesalahan seseorang terhadap orang lain. Jadi Nabi kata kalau ada jenazah ada hutang, Nabi tak salat, orang lain suruh salat. Sehingga satu hari itu ketika Abu Qatadah mengatakan, ya Rasulullah, saya jamin hutangnya, maka barulah Nabi salat dengan jaminan orang Abu Qatadah terhadap orang yang ada hutang tadi. Setiap hari Nabi jumpa Qatadah, ditanya, ya Qatadah, kau dah bayar hutang orang tu? Katanya belum, wahai Rasulullah. Jumpa lagi, kau tanya balik, kau dah bayar ke? Sampai Qatadah ini malu nak jumpa dengan Nabi, kerana setiap kali jumpa ditanya, dah bayar ke atau belum hutang tu? Sampai satu hari dia pun ada rezeki dibayar hutang. Maka dia duduk di hadapan, tunjuk kepada Nabi SAW. Semalam sembunyi. Ini pasti ditanya oleh Nabi SAW. Katanya, dah bayar hutangnya? Baru hari ini aku bayar. Kata Nabi, al-ana baru tajilduhu. Kalau baru sekarang juga selesai dia punya urusan di barzahnya. Indom hadza berkenaan dengan hutang. Nabi pernah bersabda satu ketika dahulu, siapa saja yang meninggal dunia dan ada hutang, aku bayar hutangnya. Dan siapa saja meninggal dunia meninggalkan harta warisan, warisannya untuk keluarganya.
Nah, yang merujuk kepada satu hukum dahulu, kalau orang meninggal dunia supaya tak bermasalah hutangnya itu kepada orang, Baitul Mal akan bayarkan supaya dia tak tanggung apa yang menjadi hak orang lain terhadapnya. Tapi kalau yang ditinggalkan warisan, warisan untuk ahli warisnya. Sedemikian dijaga bagaimana seorang itu meninggal dunia tidak menanggung hutang. Kalau baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berhutang. Nabi pun pernah berhutang. Hutang ini disyariatkan, artinya boleh ada hukum syariat mengenai hutang. Ya, pada dasarnya hutang itu diperbolehkan bila dalam keadaan perlu, bukan menjadi satu kebiasaan. Orang yang tak perlu berhutang, jangan hutang. Satu hari Nabi berhutang 20 sak kurma kepada seorang bernama Zaid, seorang Yahudi. Zaid itu datang kepada baginda Rasulullah, kamu ini adalah orang yang lambat bayar hutang, tak tunaikan bayaran hutang on time, tepat masa, selalu menunda-nunda bayaran hutang. Sayyidina Umar ada di sebelah Nabi SAW. Sayyidina Umar marah kepada dia disebabkan oleh kerana dia tegur Nabi sedemikian. Aku penggal kepala kamu, kamu berkata demikian kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, orang yang memberi hutang berhak untuk bercakap karena itu duitnya. Dan patut yang kau bagi tahu kepada aku untuk aku bayar hutang lebih awal. Engkau bagi tahu kepada dia, kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan elok. Yang punya duit berhak untuk bercakap, kata Nabi SAW. Maka Nabi bayar hutangnya berlipat kali ganda. Kata Nabi SAW, sebaik-baik orang yang berhutang, yang baik dalam pulangan hutang. Sebaik-baik orang berhutang, yang baik dalam memulangkan hutang. Ya, ini apa maksudnya baik memulangkan hutang? Bagi lebih. Hutang 10 ringgit bagi 15 ringgit. Itu riba lah. Bukan riba kalau itu pemberian tanpa syarat. Tapi kalau dia orang bagi hutang, aku bagi kepada engkau hutang 10 ringgit, jangan lupa pulangannya lebih ya. Baru di sini jadi riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Hutang piutang yang membawa untung itu riba. Tapi kalau orang hutang 10 ringgit dipulangkan oleh orang berhutang 15 ringgit tanpa ada syarat daripada yang memberi hutang, maka itu adalah orang yang baik dalam membayar hutang. Nabi berhutang, ketika bayar hutang dibagi lebih oleh Nabi SAW. Sebabnya hutang, duit yang kita pakai daripada orang itu, dia dah rugi. Dalam hal tak boleh nak guna duit itu sebab kita pakai. Yang untung siapa? Kita yang untung karena kita yang pinjam. Orang itu secara tidak langsung dirugikan karena tidak dapat gunakan duitnya sebab duitnya dipinjamkan kepada kita. At least paling tidak kita membayar ihsan orang itu yang sudah berbuat kepada kita dengan ihsan kita beri kepadanya. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Orang berbuat ihsan kepada kamu, balaslah ihsan itu. Faham dong? Kecuali orang yang memberi hutang ni orang kaya, ya kan? Yang berhutang ni orang susah, ya kan? Dia beri pulangan pun lebih. Paham lah, awak ada banyak duit, ini orang susah pinjam, pulangkanlah hadiah tu, tak payah nak ambil balik daripada orang tersebut, karena dia pun juga orang yang susah. Faham dong? So indah dalam Islam ini diatur sedemikian dalam masalah hutang piutang. Faham dong? Gal hada berkenaan dengan hutang. Mutlul ghani zulmun. Orang yang menunda-nunda membayar hutang adalah perbuatan yang zalim. Kita dalam hukum fiqh, kalau orang meninggal dunia, kemudian ada hutang. Jadi orang meninggal dunia ini yang pertama diselesaikan oleh ahli waris
bukan ingin tahu berapa haknya sebagai ahli waris, tapi perhati dulu berapa hutangnya. Ada hutang atau tidak? Hutang terbagi kepada dua, hutang kepada Allah dan hutang kepada manusia. Hutang kepada Allah, zakatnya. Kalau dia sudah keluarkan zakat, atau belum keluarkan zakat. Jangan duk pikir dulu berapa ditinggalkan. Zakat dah keluar ke belum? Sebab itu hak Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kepada fakir miskin. Yang kedua, hutang kepada manusia. Tengok catatannya, ada hutang atau tidak. Selesaikan dulu. Hutang kepada Allah selesaikan, hutang kepada manusia selesaikan, barulah selebihnya diberikan kepada ahli waris. Kalau si mayit ini ada hutang, duit yang tinggalkan sikit, cukup untuk beli kain kafan. Macam mana? Duit sikit untuk beli kain kafan tu secukup untuk menutup tubuh badannya. Bila ingin membeli 3 helai kain kafan daripada duit si mati, kalau dia ada hutang, ambil persetujuan daripada orang yang menghutangi pada helai yang kedua dan yang ketiga. Orang karena dengan 1 helai kain kafan dia sudah memadai. Yang 2 dan 3 adalah lebih kepada kesempurnaan, supaya tak tertanggung padanya apa menjadi hak kepada orang lain berupa hutang. Faham tong? Oleh sebab itu catat kalau ada hutang, selesaikan segera. Kalau ada hutang, pastikan catatan tu di tempat yang orang lain boleh tahu apa-apa jadi kepada kita. Orang lain boleh tahu apa masalahnya. At least paling tidak minta halal kepada orang yang yang memberi hutang kepadanya, supaya orang itu tak tertanggung hutang tersebut. Sebagai penutup, Al-Imam Ibnu Katsir dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, bercerita tentang 2 sahabat Nabi yang ia kawan rapat. Katanya mereka berpakat, siapa dulu pergi berusahalah untuk ambil tahu keadaannya di alam barzakh. La ilaha illallah. Barzakh ini hanya 2 saja, imma nikmat wa imma adab. 1 meninggal. Tak lama daripada itu, kawannya yang masih hidup bermimpi. Berjumpa dalam mimpinya, ditanya, apa yang Allah dah buat kepada engkau? Katanya, Allah ampunkan dosa-dosa aku. Kemudian yang bermimpi tadi ada melihat kesan sesuatu pada tubuh badannya, dekat lehernya atau di bahagian. Kemudian ditanya, itu kesan apa itu? Katanya, aku ini ada hutang kepada jiran aku, seorang Yahudi. Dan aku dah siapkan duit nak bayar hutang. Dan aku simpan duit tu di rumahku, bagi tahu di mana dia punya simpanan. Tak sempat nak bayar. Tolong kau datang, ambil itu duit dan bayarkan kepada si Yahudi. Ditentukan jumlahnya 15 dirham, saya ingat. Keesokan harinya dia datang pergi rumah kawannya, jumpa dengan anak-anaknya. Oh subhanallah, kata dalam mimpinya itu yang meninggal tu memberitahukan kepada yang bermimpi, di rumah aku sekarang anak aku sakit dan tak lama lagi dia mungkin akan wafat juga. Dan beberapa waktu yang lalu kucing di rumah pun mati. Oh, orang di barzakh boleh tahu apa yang berlaku di rumahnya. Ya, Al-Imam Ibnu Katsir cerita dalam Al-Bidayah wan Nihayah. Maka dia pergi ke rumahnya dengan jumpa dengan ahli warisnya di situ. Kemudian ditanya, bagaimana keadaan kamu, apa yang berlaku? Katanya, ya beberapa waktu yang lalu kucing mati dan bagi tahu ada anaknya yang masih kecil itu sakit.
tapi tak bagi tahu kalau dia akan wafat. Katanya, jagalah anak kamu dan rawatlah dengan betul. Dan dia minta izin pergi ke satu tempat. Dia dapati tempat yang diberitahu dalam mimpinya, dia simpan duit di situ. Maka dia mendatangi tempat tersebut, ada kantong di situ, duit sebiji macam mana dilihat dalam mimpinya 15 dirham. Dia bawa itu duit pergi ke jirannya, ditanya, bagaimana kamu berjiran dengan kawanku si fulan? Katanya, dia orang baik, tapi dia ada hutang kepada aku 15 dirham, tak bayar lagi. Sebiji dia. Ini duit dirhamnya, kembalikan. Jadi catat kalau ada hal-hal terkait dengan hutang piutang, supaya ahli warisnya boleh mengambil langkah yang patut untuk menyelamatkan seseorang itu daripada menanggung hutang. Wallahu ta'ala alam bisawab.